A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi mawala wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatiha ila hadratin Nabi Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ashabil kiram. ثم إلى صاحب المؤلف الكتاب مراقي العبودية لحضرة الإمام حضرة المرحوم كياي نووي بانتن أن الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين ويفقهنا وإياكم في الدين وعلى من نوى أصلفنا صالح وعلى من نوى شيخنا ومربينا سيد الإمام الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Para jemaah yang dirahmati Allah, pada minggu yang lalu telah pun sama-sama kita selesaikan satu bab di dalam kitab Maraqil Ubudiyah yang disusun oleh Kiai Nawawi Banten, dan pada bab yang memperjelaskan tentang mengenal syariat, tarikat dan hakikat. Maka sekarang ini kita akan masuk ke dalam satu bab yang penting juga diperjelaskan oleh Kiai Nawawi Banten, iaitu bab yang memperjelaskan mewaspadai tipu muslihat syaitan. Mewaspadai tipu muslihat syaitan. Diperjelaskan oleh almarhum Kiai Nawawi Banten rahimahumullahu ta'ala. Saya akan cuba habiskan bab ini pada hari ini. Jadi minggu depan kita dah boleh masuk bab yang baru, ya. Jadi supaya kita kalau boleh setiap kali pertemuan tu kita dapat selesaikan satu bab. Begitu dia para jemaah sekalian, ya. Baik. Diperjelaskan, ketika syaitan menggiringimu meniti jalan keburukan dalam wadah kebaikan. Berarti apa? Maksud daripada Kiai Nawawi Banten ialah ketika syaitan telah pun memimpin kamu, ya, ikut jejak langkah syaitan, ya, kepada jalan keburukan, walaupun kita berada dalam keadaan ataupun kita hendak melakukan ataupun sedang melakukan atau akan melakukan perkara yang baik, tapi ada sedikit niat tu ada sedikit goyang sedikit, ia akan membisikkan kepadamu perihal keutamaan ilmu yang bermanfaat dan derajat ulama yang mengamalkan ilmunya berdasarkan timbangan syariat. Ini maksudnya bagaimana para jemaah sekalian? Kadang-kala bila kita nak belajar, nak menuntut ilmu ni, kita selalu cari apa? Kitab ni best ya. Tapi kan kalau kitab ni kan kita kena baca dengan ustaz tu tau. Dengan ulama tu tau. Sebab kalau kita baca kitab ni dengan ulama yang lain tak best.
bias. Tengok. Ini orang memilih. Padahal dia nak menuntut ilmu. Tapi cara menuntut ilmunya tu, ya. Cara menuntut ilmunya tu, tu the problem para jemaah sekalian. Ya. Tidak hanya itu, syaitan-syaitan itu juga menuturkan kepadamu sabda-sabda Rasulullah yang perkataan para dan perkataan para sahabat dan juga perkataan para tabi'in. Maksudnya bagaimana? Syaitan ni dia begitu pandai, cerdik sekali. Dia nak menghasut kita dan nak merosakkan tujuan kita. Jadi dia pun tahu juga dengan apa? Dengan hadis-hadis Rasulullah. Dia pun tahu tu juga dengan apa? Perkataan-perkataan nasihat-nasihat para sahabat. Dan dia pun tahu juga berkenaan tentang apa? Nasihat-nasihat orang yang jumpa dengan sahabat tapi tak jumpa dengan Rasulullah, yang disebut dengan tabi'in. Tu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Senang cakap, apa kita nak cakap macam mana ni para jemaah sekalian? Pandai dia bercakap, pandai dia berceramah, pandai dia mengupas. Padahal ya, dia sampaikan ilmu. Tapi bila dia sampaikan, ni dia para jemaah sekalian. Tu dia, ya. Mari kita tengok Kiai Nawawi Banten dia kasih kita contoh bagaimana. Masya-Allah. Seperti sabda-sabdanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperjelaskan apa? Memandang ulama, ya, an-nazra ila wajhil ulama, katanya. Memandang kepada wajah para alim ulama walaupun sekali, ya, lebih dicintai Allah daripada melaksanakan ibadah puasa dan solat malam 1000 tahun. Maksudnya bagaimana? Ini cara salah faham. Yang penting aku dekat dengan ulama ni, ya. Orang tengok aku pun seram. Pasal? Dia ni dekatlah dengan orang alim ni. Ya. Jadi kita jangan macam-macam dengan dia ni. Ataupun kalau kita nak jumpa orang alim ni, kita cakap dengan dia lah. Confirm dapat jumpa. Tengok para jemaah sekalian. Ya. Saya kasih keterangan begini sebab ini cara salah untuk memahami hadis Rasulullah SAW. Yang dijelaskan melihat wajah ulama sekali tu, maksudnya apa para jemaah sekalian? Melihat wajah ulama, ya, tahu-tahu timbul kesedaran. Ni dia. Ya. Kita lihat ulama tu senyum. Kita dalam keadaan susah, dalam keadaan sedih, tengok ulama tu senyum, hilang problem kita. Tengok kita dalam keadaan sakit, dengar suara ulama tu, hilang sakit kita. Ini maksudnya para jemaah sekalian. Tapi kadang-kadang dia punya fahaman lain pula. Ni dia. Ya. Yang kedua pula dijelaskan apa? Manusia itu terdiri dari dua golongan, ulama dan penuntut ilmu. Dan selebihnya adalah hamaj. Apa tu hamaj para jemaah sekalian? Hamaj adalah serangga-serangga kecil, ya, lebih kurang macam nyamuk ke lalat ke, gitulah dia para jemaah sekalian, ya, yang selalu berkerumun dekat mana? Berkerumun di berkerumun di kadang-kala berkerumun di kepala, ataupun kadang-kadang berkerumun waktu binatang itu tengah diam tidur, jadi dia berkerumun kat hidung, mulut, ya. Kadang-kala yang dinamakan serangga ni, hamaj ni, dia boleh ada dekat dia boleh ada dekat haiwan kambing, keledai, lembu, unta. Kalau awak tengok Animal Planet, tengok singa bila tidur, nanti banyak lalat datang kan. Macam gitulah para jemaah sekalian. Gitulah dia, ya. La ilaha illallah. Dan diperjelaskan lagi apa? Keutamaan ulama atas ahli ibadah sebesar 70 derajat. Masing-masing derajat luasnya seluas langit dan bumi. Memang betul ada hadis Nabi SAW memperjelaskan demikian. Tapi jadi problemnya sekarang adalah apa?
Ini kalau aku baca ni kitab kan dengan ulama ni kan, lepas aku habis khatam ni kan, aku pun macam ulama tu. Tu dia para jemaah sekalian. Ya. Ini aku pergi belajar ni kan. Jadi bila aku berapa tahun kan tak balik kan. Ini bila aku balik je kan. Wah, tengok ulama tu bila datang dekat negeri mana-mana, wah, orang sambut dia. Ini kalau aku belajar dengan dia berapa tahun lama, nanti bila aku balik orang pun sambut aku. Ini problem ni para jemaah yang dirahmati Allah ya. Problem. Tu dia. Diperjelaskan lagi ya. Ini hasutan syaitan dengan hadis-hadis Nabi SAW. Siapa yang tidak berduka dengan wafatnya ulama, maka ia adalah orang munafik. Kerana sesungguhnya tidak ada bencana yang lebih besar dari kematian seorang ulama. Ya, memang betul hadis Rasulullah SAW ini. Tapi maksud berduka ni bagaimana para jemaah sekalian? Ya, kita sedih kalau ada ulama meninggal, sedih ya. Saya tempoh hari beberapa tahun yang dulu ya, tahu-tahu tengok ya, time Singapore kalau tidak silap saya dalam pukul 3 ke pukul 3:30 pagi ya. Saya dapat khabar berita guru saya meninggal, iaitu Mufti Kota Tarim Al-Habib Ali Masyhur bin Muhammad bin Salim bin Habib ya, abang kepada Habib Umar bin Habib. Memang sedihlah para jemaah sekalian. Meraung saya, nangis saya. Pukul 3 pagi tu nangis saya para jemaah sekalian. Tapi yang dimaksudkan kita sedih sebab apa? Dulu dia didik kita. Setelah itu kita menimba ilmu daripadanya. Jadi apa yang perlu untuk kita buat ni? Setakat kita sedih saja? Tak, kita perlu meneruskan perjuangan guru kita. Bagaimana meneruskan perjuangan guru kita? Tak dapat ikut cara guru kita, 10 macam cara guru kita tak dapat ikut satu pun jadilah. Berarti apa? Kita mewarisi perjalanan mereka. Sebab itu ya, apa yang dikatakan al-ulama warathatul anbiya, ulama itu pewaris para nabi. Ya, memang betul. Begitulah dia. Tapi yang dinamakan ulama, benar-benar ulama, mereka tidak pernah minta imbalan. Ya, mereka tak pernah minta imbalan. Mereka mengadakan pengajian, mereka membuka kelas-kelas agama. Mereka tak pernah, siapa nak join bayar dulu. Sekian-sekian, mereka tak pernah minta. Bagi orang kasih, alhamdulillah. Ya, orang tak kasih pun mereka tak akan minta. Sebab apa? Mereka, para alim ulama ini, yang iaitu ulama yang betul-betul ulama yang sejati, mereka bertawakal pada Allah Ta'ala, mereka jalan atas jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan Allah yang jamin rezeki mereka. Begitu dia. Dan juga dijelaskan lagi apa? Sedikit amal yang dilakukan dengan ilmu akan bermanfaat, dan amal perbuatan meskipun banyak namun tanpa ilmu maka tidaklah bermanfaat. Ni bisikan-bisikan syaitan ya. Bagaimana pula bisikan syaitan daripada segi perkataan ataupun nasihat para sahabat-sahabat? Imam almarhum Kiai Nawawi Banten mendatangkan perkataan daripada nasihat daripada khalifah Islam yang kedua, iaitu Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an. Beliau memperjelaskan kematian 1000 ahli ibadah yang senantiasa bangun malam untuk solat dan berpuasa di siang hari lebih ringan dari kematian satu orang alim yang mengetahui apa yang dihalalkan Allah dan apa yang diharamkannya, walaupun itu tidak mengerjakan sesuatu melebihi amalan-amalan fardu. Dan juga berkata Imam Ar-Rabi' radhiyallahu an berkata, ada ulama jelaskan Imam Ar-Rabi', ya, tapi kebanyakan ulama jelaskan Imam Ar-Rabi'. Para ulama adalah pelita sepanjang masa, dan masing-masing ulama menjadi pelita bagi zamannya yang dijadikan penerang oleh orang-orang pada zamannya. Pada saat yang sama, syaitan akan membuat dirimu mengabaikan sabda-sabda Rasulullah SAW seperti termaktub di bawah ini. Bagaimana sabdanya? Barang siapa yang bertambah ilmunya tetapi tidak bertambah petunjuk atas dirinya, maka ia pun bertambah jauh dari Allah Ta'ala.
Orang yang paling pedih azabnya pada hari kiamat adalah orang alim yang tidak diberi manfaat ilmunya oleh Allah. Hadis riwayat Imam Tabrani dan juga riwayat Imam Abdullah bin Adi dan juga riwayat Imam Al-Baihaqi dan juga riwayat Imam Abu Hurairah radhiyallahu an. Dan sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu berdoa. Ini doa ni bagus para jemaah sekalian. Sangat-sangat baik doa ni. Ya, sangat-sangat baik insya-Allah. Ya, nanti malam saya akan tulis dan saya akan post dekat Facebook Majlis Rasulullah dan saya akan post dekat Facebook saya. Sangat-sangat baik doa ni. Ya, bila dibaca, bila-bila nak baca pun boleh. Ataupun kita nak baca setiap kali bila kita habis solat, baca para jemaah sekalian. Sangat-sangat bagus para jemaah sekalian. Ya, bagaimana Rasulullah SAW berdoa apa? Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma'. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung. Allahumma inni a'udzubika. Ya, sesungguhnya aku berlindung kepadamu ya Allah daripada ilmin la yanfa', ilmu yang tidak manfaat, wa qalbin la yakhsha', dan hati yang tidak pernah khusyuk, wa amalin la yurfa', dan amal perbuatan yang tidak terangkat. Ya, amal perbuatan yang tidak diterima, terangkat. Ya, wa du'ain la yusma', dan dari doa yang tidak didengarkan. Kita minta pada Allah Ta'ala pun Allah tidak mau mendengarkan permohonan kita. Ini yang kita tak mahu para jemaah sekalian. Ya, jadi doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperjelaskan apa para jemaah sekalian? Ya, memperjelaskan ialah kita kalau menuntut ilmu, memang orang yang menuntut ilmu ni perjalanannya dipayungkan oleh Allah Ta'ala. Dan orang yang menyebarkan ilmu, perjalanannya pun dipayung oleh Allah Ta'ala. Tapi kita nak benar-benar ilmu yang kita menuntut ini diterima oleh Allah Ta'ala. Dan kita pun nak benar-benar ilmu yang kita sebarkan ini mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Supaya apa para jemaah? Supaya amal ibadah kita ini tidak dicampakkan kembali ke muka kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah Ta'ala. Sangat-sangat baik doa ni ya. Nanti insya-Allah saya akan tulis dan saya akan Saya akan masukkan dekat dalam Facebook nanti insya-Allah ya. Insya-Allah para jemaah sekalian. Dijelaskan lagi oleh Kiai Nawawi Banten, ilmu yang tidak bermanfaat adalah ilmu yang tidak diamalkan. Tu dia. Walaupun itu ilmu yang baik, tapi kalau tidak diamalkan, tak manfaat ilmu tersebut. Ilmu yang dilarang syariat untuk mempelajarinya. Tu dia. Ilmu yang kita pelajari, tapi lepas tu kita tak amalkan. Ini bahaya ni para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bahaya, sangat-sangat bahaya. Ibarat seperti apa para jemaah sekalian? Ibarat orang itu belajar tapi tidak ada guru. Ini problem. Dan orang itu belajar tidak ada kitab. Ini juga problem para jemaah sekalian. Tak boleh. Orang pergi sekolah mesti bawa buku tak? Mesti bawa buku. Pergi sekolah kalau tak bawa buku, tak boleh. Ya, kena marah dengan teacher. Gitu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Ya. Dan diperjelaskan lagi, dan ilmu yang tidak berdampak pada perbaikan akhlak. Dan juga bagaimana? Ilmu yang bagaimana? Orang ini bertambah ilmunya tapi akhlaknya tak ada. Sebab itu Imam Muna Al-Ghazali rahimallahu ta'ala memperjelaskan apa? Biarlah ada orang alim sekalipun, tapi kalau tingkah lakunya tak baik, jangan belajar dengan dia. Jangan belajar dengan dia. Ya, jangan belajar dengan dia. Dijelaskan dalam cerita, kalau tidak silap saya, Imam Bukhari rahimallahu ta'ala para jemaah sekalian. Ya, beliau mendengar ada orang meriwayatkan hadis. Maka beliau datang ke orang tersebut, tapi sebelum beliau datang ke orang tersebut, beliau akan menteliti orang itu.
Pernah satu ketika diperjelaskan bahawasanya Imam Bukhari ini mendengar ada seseorang di suatu kampung di luar kawasan kampung Imam Bukhari ada meriwayatkan hadis begini. Maka Imam Bukhari dengar pun, Imam Bukhari nak pergi apa? Nak pergi ambil hadis tersebut. Maksud ambil hadis tersebut tu bagaimana? Ya, Imam Bukhari mau mendengarkan sendiri daripada orang tersebut. Lantas Imam Bukhari pun sampai ke kampung itu, dia cari-cari orang ini, jumpa. Akhirnya apa? Orang ini, ya, setiap hari salah satu daripada pekerjaannya, ia selalu memberi makanan kepada binatang. Ya, kepada binatang. Maka pada suatu hari dia tidak memberi makan kepada binatang tersebut. Gini. Pada suatu hari dia meletakkan suatu benda. Ada ulama jelaskan suatu benda yang tajam. Ada lagi satu ulama jelaskan suatu benda yang berbau busuk di dalam makanan binatang tersebut, agar supaya bila binatang tu makan barang makan yang sudah terbiasa disediakan oleh orang ini, bila terkena benda tajam ke ataupun benda yang busuk tu, binatang ni pun tak akan datang lagi. Besoknya tak akan datang lagi ke orang ini untuk minta makanan, untuk makan kepada barang makan yang disediakan oleh orang ini. Jadi Imam Bukhari sudah perhatikan orang ini, solatnya bagus, ya, ibadahnya rajin dan segala macam, tapi ada satu kelakuannya yang tak tepat seperti ini. Dia kasih makan, tapi lepas tu dia kasih makan dengan cara tak betul. Jadi Imam Bukhari apa? Dia tinggalkan orang ini. Dia tak nak ambil pun hadis daripada orang ini. Tengok para jemaah sekalian. Ya, maka kita kena betul-betul. Kita kena betul-betul para jemaah sekalian. Ya, diperjelaskan lagi, hati yang tidak khusyuk adalah hati yang tidak dipergunakan untuk berzikir dan mengingat Allah, atau hati yang mengeras seperti batu. Amal yang tidak terangkat adalah amal yang tidak diterima kerana di dalamnya terdapat unsur riya, atau amal yang dilakukan tanpa keikhlasan, atau kerana si pelaku amal tersebut dimurkai Allah. Sementara itu, doa yang tidak didengar adalah doa yang tidak dikabulkan Allah, seolah-olah tidak didengar kerana keburukan yang ada pada orang yang berdoa. Itu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, la ilaha illallah. Ya, cukuplah dengan doa tadi yang kita baca, ya, yang Rasulullah SAW baca. Kiai Nawawi Banten dia ada jelaskan sedikit berkenaan doa tersebut. Syaitan juga akan memalingkanmu dari sabda Rasulullah SAW. Apa dia? Syaitan pun apa? Akan cuba sedaya upaya, ya, memalingkan, memutarkan, ya. Apa dia? Ketika aku di perjalanan di malam hari, ketika aku diperjalankan di malam hari, ya, ini sabda Rasulullah SAW, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, aku menjumpai sekelompok kaum yang bibir mereka digunting dengan gunting dari api neraka. Maka aku bertanya, siapakah kalian? Mereka menjawab, kami adalah orang-orang yang menyeru orang lain berbuat kebajikan, tetapi kami sendiri enggan melaksanakannya, dan kami melarang orang berbuat kemaksiatan, tetapi kami justru gemar melakukannya. Tengok para jemaah sekalian, Allahu Akbar. Dijelaskan, sudah cukup dijelaskan ni dah. Ya. Berkata almarhum Kiai Nawawi Banten dalam kitab As-Sirajul Munir, ya, Imam Syarbini menuturkan sebuah hadis yang diriwayatkan daripada seorang sahabat Nabi, iaitu Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ketika aku diperjalankan di malam hari dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, aku melihat sekelompok lelaki yang menggunting bibir mereka dengan gunting dari api neraka. Maka aku bertanya kepada Jibril, siapakah mereka, wahai Jibril? Ia menjawab, mereka adalah para pengkhutbah dari umatmu yang memerintahkan orang lain berbuat kebajikan
sedang mereka mengabaikan diri mereka sendiri padahal mereka membaca Alkitab, iaitu mereka membaca Al-Quran. Hati-hati para jemaah sekalian, ya, hati-hati, hati-hati, ya. Hadis Rasulullah ni, syaitan memalingkan kita. Memalingkan kita tu bagaimana? Ibarat macam gitulah dia. Ya. Gitulah dia. Ya, sebab apa? Dia merasakan apa? Dia merasakan bahawasanya, ya, bahawasanya aku dah alim, orang banyak kenal aku. Aku pergi mana-mana semua orang tegur, "Assalamualaikum Ustaz, Assalamualaikum Ustaz." Orang kalau salam dengan aku, orang cium tangan aku. Oi. Ya. Aku kalau habis pimpin kelas, orang datang jumpa aku, "Ustaz, minta berkat doanya Ustaz." Aku jampikan air. Ya, jadi ya. Orang pun tak tahu aku kat rumah buat apa. Ni dia para jemaah sekalian. Hati-hati. Baik, berkata almarhum Kiai Nawawi lagi memperjelaskan, maka waspadalah wahai manusia miskin, yang hina, lemah dan tidak memiliki kecerdasan. Janganlah tunduk pada tipu daya syaitan sehingga terpedaya dan terjerumus dalam muslihatnya. Paling utama sekali para jemaah sekalian, jangan cuba sedaya upaya jangan ada unsur riak. Jangan ada unsur bangga diri. Jangan ada mempunyai perasaan syakwa sangka bahawasanya aku lebih baik daripada dia. Jangan para jemaah sekalian. Ya, sebab itu ada keterangan-keterangan, nasihat-nasihat ulama-ulama tasawuf para jemaah sekalian, ya. Kalau tidak silap saya, berkata Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu qaddasallahu sirrahul aziz. Beliau memperjelaskan apa para jemaah sekalian? Jangan gembiralah kamu kalau orang memuji kamu, tetapi gembiralah kamu bila orang menegur kamu. Kerana bila orang menegur kamu, maka kamu akan dapat tahu itulah sifat kekurangan kamu. Sebab itu ada kalanya para alim ulama ni, ya, seperti dulu saya pernah lihat sendiri para jemaah sekalian, ya, bila ada seperti para alim ulama ni, kalau mereka memuji antara satu dengan lain, dia mereka puji tu bukannya mereka unsur nak menghina, tidak, tapi memang dia seorang ulama besar, tapi bila ulama dia dipuji, dia tunduk, dia jelaskan apa? Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Tengok para jemaah yang dirahmati Allah, ya. Jadi jangan suka dipuji. Itulah dia. Ya, jangan suka dipuji. Begitulah dia. Adapun mencari ilmu itu hukumnya wajib, kata Imam Nawawi rahimallahu taala. Syekh Nawawi Banten, ya, Kiai Nawawi jelaskan apa? Adapun mencari ilmu itu hukumnya wajib. Memang wajib. Berdasar firman Allah Taala dalam surah An-Nahl pada ayat yang ke-43, "Fas'alu ahlal dzikri in kuntum la ta'lamun." Maka bertanyalah kamu semua kepada orang-orang yang berilmu jika kamu tidak tahu, jika kamu tidak mengetahui. Maksudnya bagaimana? Bila tak faham, tanya. Dan juga boleh kita faham di sini bahawasanya jangan cuba-cuba untuk mempelajari sesuatu ilmu dengan tidak berguru. Dia jelaskan fas'alu ahlal dzikri. Tu dia. Orang yang berilmu, ahlal dzikri, orang yang apa? Orang yang berilmu, orang yang mempunyai ilmu pengetahuan lebih dari kamu. Dan juga yang dimaksudkan ahlal dzikri adalah para alim ulama. Dan dimaksudkan juga dengan ahlal dzikri adalah apa? Orang yang memang pakarnya, spesialisnya. Tanya. Tanya para jemaah sekalian. Ya. Awak nak jahit baju tapi awak tanya dengan orang jual nasi lemak. Tak boleh. Tak boleh. Awak nak jahit baju, tanya dengan penjahit baju.
Tengok kadang-kadang orang itu dia tahu jahit baju, bagaimana cara dia ukur, bagaimana cara dia potong kain, begitu senang. Kita yang tak tahu ni susah. Macam mana ni nak pegang gini ke, potong buah, ukur gini ke, panjang pendek ke, gunting macam mana. Dia senang je para jemaah sekalian. Kadang-kala dia tak payah pun lukis-lukis apa. Dia tengok badan kita, awak pakai baju ni, okey, baju ni buka, kasih saya tahu macam mana nak jahit. Ini pakarnya para jemaah sekalian. Pakarnya. Jadi pakarnya zaman sekarang inilah yang banyak problem. Apa maksud saya banyak problem? Pakarnya sudah banyak tak ada. Jadi orang-orang menimba ilmu daripada yang bukan pakarnya. Bila dia menimba ilmu pada bukan yang pakarnya, ini jadi masalah. Akhirnya ilmu tu, padahal kan ada orang tak setuju dengan ilmu tasawuf. Padahal ilmu tasawuf tu bagus. Ilmu membersihkan hati, ilmu mendekatkan diri pada Allah Ta'ala. Tapi dia nak belajar tasawuf, dia tak jumpa, dia tak datang kepada orang yang pakar tasawuf. Dia jumpa kepada orang yang bukan pakar tasawuf. Maka akhirnya apa? Keluarlah macam-macam pendapat para jemaah sekalian. Sama juga dengan ilmu tafsir Al-Quran. Dia perlu tahu, jumpa dengan pakarnya orang tafsir Al-Quran, baru dia tahu apa yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau dia pun nak belajar sendiri, dia nak baca sendiri, dia nak revise sendiri pun, dia perlu tahu diri dia. Macam mana? Aku sampai ke tak sampai? Aku tahu ke tak tahu? Kalau tak tahu, tanya. Saya sendiri para jemaah sekalian, kadang-kadang orang tanya saya tentang hukum, saya tak langsung jawab. Saya pun walaupun saya tahu, tapi saya confirmkan dulu. Buka kitab, tengok apa ulama jelaskan. Bila dah ulama jelaskan pun, nanti saya tanya dengan kawan-kawan saya. Saya tanya dengan ustaz-ustaz. Saya tanya dengan Imam Masjid Khalid, Ustaz Anwar Hussein. Saya tanya dengan Ustaz Sufyan. Saya tanya dengan Ustaz Masduki. Kadang-kadang saya beranikan diri tanya dengan guru kita yang ada, yang masih hidup ni, seperti Ustaz Tengku Muhammad Fauzi. Saya tanya, saya WhatsApp, saya telefon, minta maaf Ustaz, saya ada muskilah gini. Orang yang tanya dia takkan sesat jalan. Tapi orang yang tak nak tanya ni problem para jemaah sekalian. Begitulah dia. Jadi diperjelaskan apa? Sesuai dengan ayat ini, almarhum Kiai Nawawi Banten memperjelaskan, jadi mengamalkan ilmu yang telah diketahui juga wajib hukumnya. Awak dah belajar, dah tahu, awak dah jumpa dengan gurunya, pakarnya, awak kena amalkan. Kalau tak amalkan, tak boleh. Tempoh hari ada kan? Saya ada kongsikan, siapa nak kitab wirid Habib Umar yang dinamakan kitab Khulasa Madad, wirid pada malam hari, sebelum subuh, selepas subuh, apa lagi, wirid doa solat duha, apa lagi para jemaah sekalian, wirid lepas zuhur, wirid lepas asar, sebelum maghrib, selepas maghrib, selepas isyak, bila nak tidur, macam-macam wiridnya. Keluar dari rumah nak baca doa apa, nak pergi masjid baca apa, nak pergi macam-macam ada dekat dalam kitab tu tersebut. Saya kasih. Lepas tu apa saya bilang? Amalkan. Jangan tak amalkan. Jangan awak dah dapat, awak tak amalkan. Ustaz, saya tak boleh amalkan semua. Okey, tak boleh amalkan semua sebab mungkin kita dekat Singapura sibuk dengan segala macam urusan. Amalkan mana yang boleh kita amalkan. Jangan sampai tak amalkan. Jangan setakat jumpa, tengok saya ada tau kitab amalan tau, Ustaz Hasan kasih, tapi awak tak amalkan. Untuk apa? Lebih baik jangan minta. Begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Diperjelaskan, maka celakalah, binasalah, atau masuklah ke dalam neraka jahanam. Seperti kata Imam Syarbini rahimahullah ta'ala, orang bodoh yang tidak pernah mencari ilmu walaupun sekali sepanjang hayatnya, celakalah 1000 kali bagi orang berilmu yang tidak mengamalkan ilmunya.
Dalam redaksi lain, ya, dalam juga keterangan lain memperjelaskan, celakalah 70 kali bagi orang berilmu yang tidak mengamalkan ilmunya. Tu dia. Kata 1000 kali di atas ini, hadis ini ditekankan bagi orang berilmu yang tidak mengamalkan ilmunya, sebagaimana kata sekali, ya, sebagaimana perkataan sekali yang ditujukan kepada orang yang tidak pernah mencari ilmu. Inilah pemahaman yang lebih jelas dan lebih baik. Akan tetapi tidak ada halangan untuk memahami bahawa kedua belah pihak, iaitu orang yang bodoh yang tidak pernah menuntut ilmu dan orang yang berilmu yang tidak mengamalkan ilmunya, berkaitan dengan perkataan celaka dalam pengertian binasa, bukan dalam pengertian masuklah ke neraka jahanam. Dalam pengertian ini, azab orang berilmu yang tidak mengamalkan ilmunya lebih berat dari azab orang bodoh yang tidak pernah berusaha mencari ilmu. Ya, memang betul para jemaah sekalian. Orang yang tidak mau belajar agama, tak mau menuntut ilmu, itu sudah dinamakan orang bodoh. Dan dia berdosa. Ya? Dan dia berdosa. Kalau orang menuntut ilmu dan dia tahu hukum-hukum memperjelaskan, tapi dia tidak mengamalkan, maka dia punya dosa lebih berat daripada orang bodoh yang tidak menuntut ilmu. Sebab dia sudah tahu hukum hakamnya, knowledge dia tu dia sudah ada, ilmunya dia sudah ada. Tengok para jemaah yang dirahmati Allah. Maka kita kena berhati-hati. Apa lagi kata Kiai Nawawi Banten? Kita habiskan sikit lagi para jemaah sekalian, ya. Dah nak dekat habis dah kita bab ni. Memang benar hal itu diukur berdasarkan satuan bilangan, iaitu jenis azab, ya, ataupun bukan, sehingga boleh jadi azab yang hanya sekali itu lebih keras daripada 1000 kali. Lagi pula, jika orang berilmu, iaitu orang alim, orang yang berilmu, meninggalkan perkara yang wajib atau melakukan perkara haram sehingga Allah menurunkan azab atas dirinya, boleh jadi azab itu bertujuan untuk menyucikan dirinya. Demikian penjelasan sebagian para alim ulama. Ustaz, apa asal saya belajar dengan dia ni? Kenapa Ustaz dia tertangkap, Ustaz? Apa dia pun terlibat juga ke? Ini kita kena faham para jemaah sekalian. Ini yang dimaksudkan oleh Kiai Nawawi Banten. Ya, setiap manusia ni dia ada martabat yang Allah Ta'ala kurniakan kepadanya. Ada orang diberikan martabat alim dari segi ilmu agama. Ada orang diberikan martabat alim dari segi ilmu keduniaan. Kalaupun nanti tertangkap ke, terlibat ke dan sebagainya, apa ke, perlu kita faham apa yang dijelaskan. Ya, perlu untuk kita faham apa yang dijelaskan. Memang orang yang melanggar hukum memang patut didenda, patut dapat azab Allah Ta'ala. Tapi dengan dapat azab Allah Ta'ala itulah dia belajar. Kita selalu bilang apa? Learn from mistake. Ni dia, belajar dari kesilapan. Kita tak dapat lari daripada kesalahan, tak dapat lari. Diperjelaskan al-insan mahallul khata' wan nisyan. Manusia itu selalu dalam keadaan salah dan lupa. Tu dia. Sebab itu mesti selalu istighfar, minta ampun pada Allah Ta'ala. Diperjelaskan lagi oleh Hadratul Marhum Kiai Nawawi Banten, sejalan dengan makna yang dimaksudkan di atas tadi, maka dapat difahami bahawa ada sebuah malaikat yang namanya malaikat Zabaniyah, ya, akan menyeksa orang-orang alim yang tidak mengamalkan ilmunya sebelum menyeksa para penyembah berhala. Diriwayatkan dari Nabi SAW bahawa orang alim itu adalah kekasih Allah. Betul? Walaupun dia fasik, dan orang bodoh itu musuh Allah meskipun dia ahli ibadah. Memang betul. Memang betul para jemaah sekalian. Ya. Suatu ketika
beberapa orang berselisih pendapat tentang keutamaan orang alim yang fasik dan keutamaan orang bodoh yang ahli ibadah. Kemudian pergilah salah seorang dari mereka mendatangi kuil ataupun tempat orang ahli ibadah yang bodoh. Maka sampai di tempat ibadah tersebut, ya, ia pun berkata, wahai hambaku, aku telah mengabulkan doamu dan mengampuni dosa-dosamu, maka janganlah engkau beribadah lagi, beristirahatlah. Mendengar suara itu, ahli ibadah yang bodoh itu pun menjawab, wahai Tuanku, sesungguhnya inilah yang aku harapkan darimu. Aku telah memujimu, bersyukur kepadamu dan menyembahmu sekian lama. Maka kebodohan itu membawanya kepada dosa dan kekufuran. Itulah maksud, ya, orang yang apa? Orang yang bodoh. Sebahagian dari mereka yang berselisih itu mendatangi seorang alim yang fasik. Orang alim tapi fasik. Ya. Fasik bagaimana? Ya, orang alim tapi mempunyai sifat munafik. Begitu dia. Dan mendapati si alim itu sedang minum khamar, minum arak. Kata mereka, wahai hambaku, takutlah kepada aku. Aku adalah Tuhanmu yang mengampuni dosa-dosamu, tetapi engkau tidak malu kepadaku, maka aku berkehendak untuk membinasakanmu. Maka si alim fasik tadi pun bangkit dari tempatnya seraya menghunus pedang dan berkata, wahai yang terlaknat, ya mul'in, ya mal'un. Itu dia. Engkau tidak tahu menahu tentang Tuhanmu. Sekarang akan kuberitahu kepadamu siapa Tuhanmu. Orang itu berlari dari hadapan si alim yang fasik dan mengertilah ia kini keutamaan ilmu dan orang yang berilmu. Hakadha, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ya. Bab yang memperjelaskan apa? Tipu daya muslihat syaitan. InsyaAllah nanti minggu depan para jemaah sekalian kita akan masuk dalam satu bab yang memperjelaskan 3 kategori pencari ilmu. Ini dia. Ya, 3 kategori pencari ilmu. La ilaha illallah. Macam mana ni 3, ya? 3 kategori pencari ilmu. La ilaha illallah, ya. Panjang sikit ni bab yang 3 kategori pencari ilmu. Tak apa, insya-Allah minggu depan nanti insya-Allah kita akan mulakan bab 3 kategori pencari ilmu. Baik para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya cukupkan pengajian kita sampai di sini. Insya-Allah minggu depan nanti kita akan sambung lagi, ya. Dan para jemaah yang dirahmati Allah taala, bagi sesiapa yang masih ada, ya, banyak yang tanya dengan saya, Ustaz masih boleh terima korban tak? Boleh. Saya masih boleh terima korban para jemaah sekalian, ya. Sesiapa yang mempunyai kelebihan rezeki nak melaksanakan ibadah korban, ya, boleh para jemaah sekalian hubungi saya, ya, di nombor handphone saya 84447405. InsyaAllah para jemaah sekalian, apa yang boleh saya bantu, insyaAllah saya akan bantu, ya, insyaAllah. Terima kasih para jemaah sekalian atas perhatiannya, dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan ilmu yang manfaat, ilmu yang barakah, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli al-kutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa akhil adkiya ulama nuhza bi khairi wa nukfa kulla syar. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى مصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الأهل الكرام شرفاء وعلى صحب مصابي الغرار
اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل لكل عوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نعظى بكل سول بالمصطفى الرسول نعظى بكل سول بالمصطفى الرسول نعظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد العبي وآله وصحبه عدادة الصعب والحمد للإله في البدء والتناء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم minna wa minkum taqabbal ya karim. Sekian, terima kasih, mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah wa birridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.